Cik, di mana nemu, Cik? Balik. Cik, di mana nemu? Hah? Cik, Cik, di mana nemu? Cik, di mana? Ini seru nah. Kucing menghajar kobra. Kamu bunuh kucing. Ini doh, siapa nangkap bunuh tadi? Ya sini, kamu ada gigi doh. Di mana, Cik? Cik, di mana dapat, Cik? Pertarungan antara Cik, di kobra. mana dapat, oh? Di sini ya. Apa tuh? Ular. Ular, jangan sini kamu ada gigit. Kucing hitam yang berani sekali. Pertarungan sengit lawan kobra. Wah, kayak wah. Kalau ulah baca kak kucing kok peran baik nak pernah mandang ulah dia boy. Nyu pandai. Udah pula dua. Kata ni nyawa. Aduh ni nyawa apa? Kasih. Kan pula dua ikut. Ni dok pula dua. Oh, ini nak kepala. Lu beda mantap. Aku makan lezat kamu kecil kan. Tak kucing. Kamang buat tu. Boleh ajar ke guma situ kalau. Di batang sini kalau. Mau? Ya, itu tutup jemur. Oh. Kamu ada orang korban. Oh, ada kayak kucing ni melawan dia. Ini dia minum. San balik San. Ular. Dia kadang nangkap hidup kok, kucing. Ular. Awak ada apa? Oh, motor. Ayah ini pakai. Kan ni dah. Besar ni. Korban. Tahu dah. Raya lah mana kan. Kenapa kacang balik ya? Dah apa motor lalu? Tuh ular dia ni. Korban. Korban tu leh. Korban. Ah, Aku nangan ayah. Ini yang ba. Mana pala ulangnya makan bayrawan. Itu pala ulah. Nang kecil. hei. Di mana? Dia mau pergi. Oh. Siapa Kenapa kacang balik ya? Rami. Rasanya nak, Pak Yogi kan? Lima ujang. Oh, mau jangan. Mau Pak Yogi kan?